Sofá. Ni dekat ni, dekat E, dekat E. Eh, bawa aku, bos. Serius, bawa kau. Dekat E. Dekat E. Head semua gila, hat. Bawa kau, dia tengah make it. Bawa kau, tuan. Team. Gila ni, macam mana macam tu? Aku tak hidup lagi, bawa kau. Satu hit bodoh aku lagi hit. Biasa ni. Mission accomplished. Babi pun tak tahu. 6-0 ke saya ni pistol. Dekat ni dalam naik masuk toilet dalam bawah. Kan lagi? Dah habis. Kan lagi? Ha? Kan lagi. Ada gear toilet. Ha? Sunyi. Ada gear toilet. Sunyi bodoh. Apa kau? Okay. Dekat LA. Dia dah nyawa low. Kalau tak ada cing kat LA. Apa bos? Apa gentle? Dekat market office. Tu kiri kau, Dia main dark je, bongok. Ha? The main duck ke? Sial, kena berpunduk. Ubali. A bomb has been planted. Duduk, cik kau duduk. Wuduh, malu sih. Apa? Kau tembak. Aku tak boleh kau begitu. Kau babi ya. Mission accomplished. Baru bom sel tak lepas ni. Mak tu.
Pedih, pedih bro, yang bulu. Mission accomplished. Jibai lah. Tangga, tangga, tangga. Kau kima anak Sunda yang babi ni. Ha? Ha? Mission accomplished. Pistol gak kuat babi. Yeah. Stop, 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 stop. Mana B dulu? Ada B. Ramai bunga pedih aku. Tiga ikut. Tinggal kunci. Kan kan. Semua kat B babi. Eh, ya. Ye bodoh. Tapi house belum dah hal lah. House. House mana? Semua kat B bodoh. Check up. Apa dia duduk itu bunga? Sebelah tiga main pistol dia bodoh. Gila dia ni. Betul lah. Stop. Mission accomplished. Betul betul betul. Ramai bro. Kau kan tolong. Babi. Aku tu last game. Ha? Last game. Babi je ni. Memang babi. Kena last game lah. Pergi kedai bro. Ha? Pergi kedai. Yalah dia ni. Mesti dah balik awal lah. Mission accomplished.
Mission accomplished. Dan tolik ada, dan tolik. Jap. Ada lagi? Bawang tak, bawang tak? Bawang tak ada lagi. Mati lah. Stop satu, stop. Double kill. Fish belum. Hmm? 6 bullet tu. Babi pedi ni budak tu. Bagi pedi budak tu. Bakar bawah tu dulu. LA LB. LA LB. Dah masuk dah atas. Masuk dalam lah. Benda tu bodoh. Ada orang call. Tak ada. Alam kau. Ni boleh ni WhatsApp tu. Tak bi. Dalam bi. Dah hati lah. Sofa. Look at sofa. Fire in the hole. Double kill. Aku nak tukar weapon tu bodoh. Aku dah berkik lagi. Sikit je nyawa aku ambil. Demel sikit. Apa dia nak pakai ni lah. Serius bro. Kalah ni jadi RM30 lah. Macam ni apa? Kalau kalah ni jadi RM30 lah. Kan baru diarang. A
Kaji nak chat kan. Kamu chat lah. Mission accomplished. Aku nampak bangang kau wis tu. Kan eh? Semua ni, siapa semua ada 30 dalam semua mampus. Ramai babi! Yang seko belah situ tak, tak nak mati. Tembak, kenapa? Aku tolong tinggi lah bang. Satu dalam house. Dalam house lagi. Sialah, ramai sial. Mission failed. Ramai bodoh tu. Bang. Ah, bodoh. Betul-betul lah bodoh dia cepat. Engkau eh, Mimi. Babi kau sebab kill je bundek. Apa? Tempat tu lupa tak jauh lagi. Tengok KDI dia, KDI, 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 KDI. Ni Luis Vigilicia ni. Add, please, add, please. Aku nak friend kau. Tanya. Nak owner lah. Menang? Oh, belum eh. Pusing. Tapi sepuluh kau? Haa. Haa? Dah tak kan? Bodoh mah, bawa ni ramai bodoh mah. Sialah man, sampai sini seorang tu. Apa? Gila ni, kau gila ni. Kenapa ni jual man, silap aku pergi. Dah lu lah, stop. Kalah habis dah. Senang.
Bodoh dia ni. Kena wei. Ni apa adik kau main ni bodoh? Abelong. Adik kau. Ni cik ni pun adik kau ke? Dia 10 tu. Ah, sial lah ni. Adik kau ajar dia pun main tu. 3-10. Level 85, 4-15. Buang bongok ID tu. Mission failed. Ha, apa? Banana William. Allah. Naik top lah, naik top. Kalau kat sini dulu, bodoh sini dulu lah. Mana kau? Sini dulu, sini. Cakap lah office bongok. Ha, aku lupa dulu. Dah settle lah pun. Set lah. Gila, ui gila. Makan. Dekat top budu bot. Ada ada kat base kita. Eh, ada kita top B. Top B, top B. Top B2, top B2. Pergi, pergi B. Jom. Dia masuk, dia masuk B lah. Cepat gila lari. Ya. Itu kita di ber- dalam. MVP sia. Boring lah game ni. Level 90 lah.